Masyarakat orang asli turut menyambut baik penubuhan pasukan petugas khas tersebut. Pendekatan tersebut dilihat mampu menyelesaikan isu berbangkit seperti tanah, pendidikan, pekerjaan dan peningkatan ekonomi orang asli. Senator Dato' Isa Abdul Hamid berkata penglibatan tokoh daripada kalangan masyarakat orang asli dalam pasukan petugas itu dijangka dapat menjadi suara penting memandangkan kelebihan dimiliki berkaitan hal ehwal orang asli. Serta yang saya nyatakan tadi lebih terus kepada pengurusan tertinggi iaitu Perdana Menteri, dan pendekatan ini sangat praktikal sebab kalau perlu pun jabatan orang asli diletak di bawah JPM sebab kita melihat isu masyarakat orang asli terlalu lama, perlu perhatian yang serius dan perlu melibatkan cerdik pandai orang asli, expert orang asli, tidak semestinya orang asli, mungkin daripada pelbagai agensi, pihak universiti, orang yang berpengalaman bekerja di JAKUA dan sebagainya. Beliau ditemui di Kompleks Penyiaran Pahang di Kuantan. Dato' Isa turut memohon kerajaan membina sekolah menengah di pos-pos orang asli yang jauh di pedalaman berikutan ada pelajar orang asli yang terpaksa mengharungi perjalanan sejauh 60 km untuk ke sekolah seperti di pos Kedaik Rompin dan pos Senderot Raub. Menurut Senator Dato' Isa, ketika ini terdapat lebih 200,000 orang asli seluruh negara dengan 40% tinggal jauh di pedalaman yang perlu diberi perhatian.